Hi guys, today we are going to haul gitu. Hari ni kita nak unboxing mesin yang siapa order? Ayah kita order, iaitu fogging machine disinfect. So kita nak tengok keberkesanan. Fogging machine disinfect ni adalah untuk disinfectkan the whole house. Bila dikeluarkan wap-wap dia tu mengikut gambar lah reviewnya. Wap-wap tu akan berada di udara dan kita berharap yang dia akan disinfect the whole kawasan tu lebih meluas lah. So let's go and have a look now. Sekarang kita nak bagi direction macam mana nak pakai fogging machine ni. Ni botol disinfect solution dia yang kita akan tuangkan dalam botol mineral yang kecil. Botol lain memang tak muat. Dia macam ala-ala besar botol mineral tu saja. Botol dia yang tak bagi. Memang kalau tengok dalam review tu memang dia tak bagi botol. So dia ada tube dekat tepi ni tau. So apa yang kita buat ialah kita orang buat lubang dekat tepi ni sebab tube dia kalau letak daripada atas ni dia tak cecah sampai ke bawah, sampai separuh je. Therefore buat lubang lah senang. Nanti bila kita tuang ni nanti kita boleh dalam sikit lah dia punya tube tu kan. Dekat belakang dia nanti okay, tak apa kita ambil dulu. Ni solution dia, tuang saja, tak payah bancuh-bancuh sebab dalam ni dia yang Brasio H1 ni dia dah bancuhkan dah bancuh siap dah. Okey, dia masuk dulu. Baru buka. Ni tu sabun. Sabun. Smells like soap. Lifebuoy ada anti-bac saja. Okey. Oh, baik. Ini ada lubang tepi tu. Ni je. Sampai. Oh. Actually, fogging machine ni dia diinspirasikan daripada fogging yang diorang buat yang keluar asap tu kan. Kalau kita tengok dekat pentas-pentas yang buat performance kan, and dekat disco pun kan ada fogging machine tu kan. So dia inspired daripada situ lah orang buat fogging machine untuk disinfectant kan satu kawasan tu. So now kita dah letak dah, tak payah bancuh. Okay, yang ni kita order asing, dia tak bagi sekali, kena order asing. Mana tutup? Tak payah tutup lah. Tak apa ke? Benda ni tak bergerak, so kita letak satu tempat je, jadi tak apa, tak tutup, tak apa, asalkan jangan bagi budak-budak main. Kita pasang dulu. So, macam mana nak buat? Kita kena onkan dulu. Oh, dah on pun. Yang tengah tu off. Kita pergi, dia ada dua button dekat sini. Dia punya nombor 1 dengan nombor 2. Nak hidupkan dia, kena pergi button on dulu. Tunggu sampai lampu hijau Kena tunggu sampai lampu hijau ni menyala. Bila lampu hijau ni dah menyala, baru kita turnkan dia punya timer.
Dalam masa Tukar 2 minit. tu dulu. Berapa? Tukar yang tu ke 2. Tak payah. Dah menyala kan? Jadi kita boleh turn dia punya timer ni setiap 100 ml 4 minit. Setiap 80 ml tu adalah 4 minit. Jadi ni agak-agak berapa? Try. Balikkan. Baik-baik jangan tala dekat muka. Okey? Okay. Be careful, jangan bagi anak-anak duduk dekat depan muka. Depan muka. Jangan bagi anak-anak duduk dekat depan nozzle tu. Ini tu apa? Terima kasih kerana menonton guys. Remember, lepas habis je buat fogging tadi, letakkan air kosong ataupun just air pipe lah kosong, bukan yang disinfectant tadi, dan buat fogging macam biasa sebab kita nak cleankan inside of the hose tu dan juga inside of the nozzle tu daripada solution yang kita letak mula-mula tadi. Dalam tu solution tu dia ada bahan menghakis lah, kalau boleh ada chemical tu, kita tak nak ada chemical dalam tu, jadi machines tu tahan lebih lama sikit. So until next time, bye. Terima kasih.